Saya ada kereta salon berkuasa tinggi dan selesa. Tidak, bukan awak punya lagi. Awak kan buat ansuran 9 tahun dengan bayaran balik 5 kali ganda daripada Karim. Apa lupa ke? Siapa Karim? Dalam wallet saya ni ada 5 kad kredit platinum. Tapi Karim mempunyai RM500 wang tunai kepunyaan sendiri di dalam dompetnya. Rumah yang saya duduk sekarang ni, corner lot bernilai hampir RM1 juta. Ada 5 bilik, sangat luas dan selesa untuk isteri dan anak saya. Karim pula duduk di kondominium. Bayaran bulanan RM1,500 sebulan. Dan Karim bersama isteri tidur di dalam bilik yang sama. Main kasar nampak? Saya dengan isteri selalu menghabiskan hujung minggu kita orang dengan makan kat restoran mewah macam ni. Alah, bukan selalu pun. Seminggu sekali je. Apa susah? Suai je lah. Isteri Karim selalu masak di rumah. Berbintang-bintang Karim kasih kepada isterinya. Isteri saya pandai masak lah. Saya je yang tak bagi. Sayang isteri lah katakan. Sayang ke takut? Abang! Ha? Ya sayang? Saya ni berjawatan besar. Pakaian pun mestilah kena berjenama. Tengok macam baju ni. RM550 tau. Ha. Karim pun manager lah. Tapi dia bijak. Karim beli pakaian masa ada diskaun. Ai, sama je baju nampak. Ha, warna pun sama. Beli kat mana tu? Tempat yang sama juga. Kalau macam ni lah gayanya, sampai bila lah orang kita nak maju? Ha? Ha, tengok. Saya baru lepas beli handphone canggih tau. Alah, ansuran 36 bulan je. Karim pakai telefon yang sama. Tetapi Karim kumpul wang dan beli cash. Tiap bulan kan saya dapat gaji. Apa nak risau? Salah tu. Tiap bulan duit kamu habis dengan komitmen bulanan. Dalam wallet tu tinggal RM55.55 aja kan? Ha. Buatlah pilihan yang bijak dalam berbelanja. Telajak perahu boleh diundur. Telajak berbelanja buruk padanya. Rancang kesejahteraan hidup anda. #demiesok.